Ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah pagi harap. Kesemua permintaan ini amat kecil berbanding dengan kebesaran ke bawah duli tuanku. Sinopsis PDP 1, guru memulakan pelajaran dengan membahas struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka. Melalui perbincangan kelas, mereka membahas kedudukan Sultan sebagai pemimpin tertinggi, peranan pembesar-pembesar atau menteri dan lapisan masyarakat biasa. Murid-murid bertanya tentang bentuk piramid struktur masyarakat dan guru menjelaskan kepentingan hierarki untuk menjaga ketertiban. Selamat pagi semua. Hari ini kita akan membincangkan tentang struktur masyarakat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Saya telah menyediakan kami piramid di papan hitam untuk membantu kita visualisasikan struktur ini. Jadi, siapa yang boleh memberitahu saya siapa yang berada di puncak piramid? Sultan. Betul, Sultan berada di puncak sebagai pemimpin tertinggi. Sekarang, siapa yang boleh memberitahu saya lapisan berikutnya di bawah Sultan? Pembesar-pembesar. Bagus, pembesar-pembesar itu Sultan dalam pentadbiran kerajaan. Siapakah yang berada di bahagian paling bawah? Yang bahagian bawah ialah rakyat biasa dan juga dituruti hamba. Mereka yang menjalankan kegiatan harian. Cikgu, kenapa struktur ini terbentuk seperti piramid? Soalan yang bagus. Struktur ini seperti piramid kerana ia mencerminkan hierarki atas susunan berperingkat. Sultan berada di puncak sebagai pemerintah tertinggi dan setiap lapisan di bawahnya membentuk asas masyarakat Kesultanan Melayu Melaka. Apakah faedah struktur masyarakat ini? Struktur ini membantu mengekalkan ketertiban dan kestabilan dalam masyarakat. Setiap lapisan memainkan peranan penting dalam menyokong fungsi keseluruhan kerajaan. Terima kasih cikgu. Saya faham sekarang. Sama-sama. Sekiranya ada soalan atau perkara yang tidak difahami, jangan malu untuk bertanya. Mari kita teruskan pembelajaran kita. Sinopsis aktiviti 1. Guru mencanangkan satu aktiviti membuat model piramid lapisan masyarakat menggunakan tanah liat. Pelajar-pelajar bermula dengan membuat model sultan, pembesar dan masyarakat biasa. Setiap model mencerminkan peranan dan tanggungjawab mereka. Aktiviti ini membantu murid memahami secara visual struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka. Akhirnya, mereka meringkaskan pembelajaran mereka memahami peranan sultan, pembesar dan masyarakat bawahan dalam rangka kerja hierarki sosial. Seterusnya, kita akan membuat aktiviti yang melibatkan pembinaan model piramid susunan lapisan masyarakat dengan menggunakan tanah liat mainan. Apa pendapat kamu semua? Wah, sangat menarik. Saya suka aktiviti yang melibatkan pembinaan model.
Bagus, aktiviti ini akan membantu kita memahami bagaimana masyarakat kesetaraan Melayu Melaka terbentuk dan diorganisasikan. Pertama, kita akan fokus pada lapisan paling atas. Siapa yang boleh memberitahu saya? Siapa yang memegang kuasa tertinggi dalam sebuah kerajaan? Raja atau Sultan, bukan? Betul, Raja atau Sultan adalah pemimpin tertinggi. Jadi, mari kita mulakan dengan membina model Sultan atau Raja menggunakan tanah liat ini. Fikirkan tentang pakaian tradisional dan lambangkan kuasa yang dimiliki oleh Sultan. Saya akan buat Sultan dengan mahkota besar dan baju mewah. Wah, sekarang mari kita turunkan lapisan seterusnya. Siapa yang berada di bawah Sultan dan memegang tanggungjawab tertentu dalam kerajaan? Mungkin pembesar-pembesar. Betul, pembesar-pembesar membantu Sultan dalam pengurusan kerajaan. Jadi, buatlah beberapa model yang mewakili pembesar-pembesar ini. Fikirkan tentang peranan dan tanggungjawab mereka. Saya akan buat seorang menteri dengan membawa buku undang-undang. Bagus, sekarang mari kita fokus kepada lapisan masyarakat yang lebih rendah. Siapa yang membantu menjalankan kerja harian seperti pertanian, perdagangan dan lain-lain? Mungkin petani dan peniaga. Betul, buatlah beberapa model yang mewakili petani dan peniaga. Fikirkan tentang peralatan atau barang dagangan yang mereka bawa. Saya akan buat seorang petani dengan membawa alat pertanian dan berpakaian seperti orang petani. Bagus, sekarang kita telah membina model piramid susunan lapisan masyarakat Kesultanan Melayu Melaka. Apa yang dapat kita simpulkan dari aktiviti ini? Saya faham bahawa Sultan berada di puncak dan memerintah, manakala pembesar-pembesar membantunya. Di bawah mereka terdapat petani dan peniaga. Betul, yang menjalankan kerja harian. Betul, aktiviti ini membantu kita menggambarkan struktur masyarakat serta peranan setiap lapisan dalam Kesultanan Melayu Melaka. Terima kasih kepada semua yang telah mengambil bahagian dalam aktiviti ini. PDP 2, guru memulakan pelajaran dengan menghayati pembelajaran yang lepas mengenai struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka. Melalui perbincangan kelas, murid-murid menyatakan peranan Sultan, Laksamana dan Bendahara. Bagi melengkapkan perbincangan tersebut, guru meminta murid untuk melaksanakan aktiviti berkumpulan iaitu aktiviti lakonan main peranan. Guru menjelaskan peranan Sultan dan pembesar berdasarkan lakonan main peranan murid-murid. Selamat pagi dan selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan membincangkan mengenai peranan tokoh terpilang Kesultanan Melayu Melaka. Pada pembelajaran yang lepas, kita telah mempelajari struktur masyarakat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Jadi, siapa yang boleh memberitahu saya siapakah masyarakat tersebut? Sultan! Betul itu, Chong. Jadi, apakah peranan Sultan itu? Siapa boleh jawab? Saya, Cikgu. Sultan merupakan pemerintah tertinggi kerajaan. Beliau berperanan menjaga kedaulatan negara dengan dibantu oleh Bendahara dan Laksamana. Tepat sekali. Kamu sungguh bijak. Selain daripada Sultan, siapakah lagi masyarakat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka? Bendahara, Cikgu. Bagus. Apakah peranan Bendahara? Saya tahu, Cikgu. Bendahara ditugaskan untuk menjadi penasihat Sultan dalam urusan pentadbiran. Beliau juga merupakan ketua pembesar dalam pentadbiran negeri. Tepat sekali, Chow. Bendahara juga menjadi penasihat Sultan dalam mengembangkan agama Islam. Selain daripada Sultan dan Bendahara, siapakah lagi masyarakat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka? Bolehkah Muaz menjawab soalan ini? Boleh, Cikgu. Jawapannya adalah Laksamana. Laksamana ditugaskan untuk menjaga keamanan laut dan negara dari dimasuki oleh musuh dan penjajah. Ya, tepat sekali. Bukan itu sahaja. Laksamana juga seringkali mengetahui utusan rasmi ke luar negara dan menjadi duta bagi Melaka. Oleh itu, setiap jawatan yang diberikan mempunyai tugas-tugas dan peranan tersendiri. Bolehkah kamu faham? Faham, Cikgu. Jadi, apakah peranan kamu sebagai murid di dalam bilik darjah ini? Saya adalah ketua darjah berperanan menjaga hak ewang rakan-rakan di dalam kelas ini. Betul itu, Chong. Setiap tugasan dan peranan yang kita dapat perlu dilaksanakan dengan baik, jujur dan amanah. Sinopsis aktiviti 2. Guru mencadangkan satu aktiviti lakonan main peranan. Murid-murid ditunjukkan tiga kad warna yang berlainan iaitu kuning, merah dan biru. Setiap kad mempunyai nama Sultan dan pembesar-pembesar Kesultanan Melayu Melaka. Guru meminta ketua bagi setiap kumpulan untuk memilih kad itu dan melakonkan peranan masing-masing. Guru merumuskan aktiviti lakonan main peranan itu. Seterusnya, kita akan melaksanakan aktiviti berkumpulan. Adakah kamu bersedia untuk mengikuti aktiviti berkumpulan ini? Ya, Cikgu. Saya tunggu-tunggu aktiviti berkumpulan ini. Bagus. Sebelum kita memulakan aktiviti berkumpulan ini, saya mahu kamu semua duduk di dalam kumpulan masing-masing. Kumpulan tersebut perlu terdiri daripada 3 orang ahli kumpulan. Kumpulan kami telah cukup, Cikgu. Tahniah, Eza. Bagaimana dengan kumpulan Chong dan Muaz? Adakah kamu mempunyai ahli yang mencukupi? Kumpulan kami telah cukup, Cikgu. Bagus, kamu semua memberikan kerjasama dengan baik bagi meneruskan aktiviti kumpulan ini. Saya ingin memanggil ketua bagi setiap kumpulan untuk mengambil kad yang ada pada tangan saya ini.
Wah, ada tiga warna, kuning, merah dan biru. Betul itu, Chong. Kad apakah itu, Cikgu? Kad ini mengandungi gaya tokoh Kesultanan Melayu yang telah kita pelajari sebentar tadi. Adakah kamu ingat? Ingat, Cikgu. Ianya adalah Sultan, Bendahara dan Laksamana. Tepat sekali, Muaz. Kamu semua sangat bijak. Jadi, ketua dari setiap kumpulan boleh mengambil salah satu daripada kad-kad ini. Kumpulan kami pula dapat watak Bendahara, Cikgu. Kumpulan kami dapat watak Sultan, Cikgu. Kumpulan kami pula dapat watak Laksamana, Cikgu. Bagus. Setiap kumpulan perlu melakukan gaya tokoh terbilang mengikut pilihan kad masing-masing. Saya akan berikan kamu semua masa selama 15 minit untuk membincangkan peranan tokoh masing-masing. Baik, Cikgu. Baiklah, masa perbincangan telah tamat. Kita mulakan dengan kumpulan pertama, iaitu kumpulan Muaz dengan gaya tokoh Sultan. Dipersilakan. Beta ialah Sultan Melaka. Beta merupakan pemerintah tertinggi kerajaan. Beta mempunyai pelbagai peranan untuk memastikan Kesultanan Melayu Melaka yang hebat dapat dibangunkan. Beta dibantu oleh Bendahara dan Laksamana. Tahniah, Muaz dan rakan-rakan. Kamu semua nampak segak seperti Sultan. Seterusnya, dipersilakan kumpulan Chon. Patik ialah Laksamana. Patik mengetuai Angkatan Laut Melaka dalam melakukan serang. Patik juga mengetuai urusan rasmi keluar negara dan menjadi duta bagi Melaka. Hebatkan, Patik! Syabas, Chong dan rakan-rakan. Kamu semua kelihatan gagah perkasa. Seterusnya, dipersilakan kumpulan Eza. Patik ialah Bendahara. Patik merupakan pembesar sultan dalam urusan pertabelan. Patik juga adalah ketua pembesar dalam pertabelan negeri. Patik juga membantu sultan dalam mengembangkan agama Islam. Terbaik, Eza dan rakan-rakan. Kamu semua kelihatan sangat bijaksana. Tahniah sekali lagi diucapkan kepada semua murid kerana telah berjaya melaksanakan aktiviti main peranan serta dapat melakukan watak dengan baik. Cikgu harap aktiviti ini dapat membantu kamu semua mengenal serta memahami peranan tokoh Kesultanan. Soalan 1. Apakah peranan pembesar dalam pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka? A. Membantu Sultan dalam pemerintahan. B. Pemerintah tertinggi dalam pentadbiran dan simbol perpaduan rakyat. C. Mewujudkan perpaduan dan menjalankan peranan masing-masing. D. Pembantu yang membantu Sultan dalam pemerintahan. D. Pembantu yang membantu Sultan dalam pemerintahan. Soalan 2. Apakah ciri-ciri tokoh terbilang Kesultanan Melayu Melaka? A. Pemberani, cerdas, jujur, rendah hati dan rajin. B. Ramah, sopan, rendah diri dan santun. C. Dihormati, disegani, berpengaruh, amanah dan berwibawa. D. Kaya, berkuasa, sombong, malas dan angkuh. C. Dihormati, disegani, berpengaruh, amanah dan berwibawa. 3. Apakah sumbangan golongan pemerintah dalam pentadbiran Kesultanan Melayu Melaka? A. Memudahkan pengurusan dan pemerintahan. B. Membantu Sultan dalam pemerintahan. C. Mengawal sekolah dan menguruskan sekolah. D. Mewujudkan perpaduan dan menjalankan peranan masing-masing. A. Memudahkan pengurusan dan pemerintahan. Soalan 4. Apakah peranan rakyat dalam struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka? A. Membantu Sultan dalam pemerintahan. B. Pengikut setia kepada Sultan dan Pembesar. C. Mewujudkan perpaduan dan menjalankan peranan masing-masing. D. Mengawal sekolah dan menguruskan sekolah. D. Pengikut setia kepada Sultan dan Pembesar. 5. Apakah kesan dari struktur-struktur masyarakat pada zaman Kesultanan Melayu Melaka? A. Mengawal sekolah dan menguruskan sekolah. B. Membantu Sultan dalam pemerintahan. C. Memudahkan pengurusan dan pemerintahan. D. Wujudnya perpaduan untuk keamanan dan kemakmuran sejagat. D. Wujudnya perpaduan untuk keamanan dan kemakmuran sejagat. Soalan 6. Apakah peranan hamba dalam struktur masyarakat Kesultanan Melayu Melaka? A. Mewujudkan perpaduan dan menjalankan peranan masing-masing. B. Membantu Sultan dalam pemerintahan. C. Orang suruhan Sultan dan Pembesar. D. Pemerintah tertinggi dalam pentadbiran dan simbol perpaduan rakyat. C. Orang suruhan Sultan dan Pembesar. Apakah peranan Sultan dalam pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka? A. Mengawal sekolah dan menguruskan sekolah. B. Membantu Sultan dalam pemerintahan. C. Pemerintah tertinggi dalam pentadbiran dan simbol perpaduan rakyat. D. Mewujudkan perpaduan dan menjalankan peranan masing-masing. C. Pemerintah tertinggi dalam pentadbiran dan simbol perpaduan rakyat.